أوكي. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم الحمد لله Kita sekarang berada pada siri yang keberapa dah? Tiga dah okay. Tiga kali dah kita berdaurah Membincangkan tentang asas ilmu Al-Quran Merujuk kepada uh, Mabahith fi ulum Al-Quran Karangan Syekh Manak Qatan Syekh Manak Al-Qatan Dan enam bab Ada enam bab yang dah kita bincangkan Yang mana kalau ikut terjemahan yang ada sebahagian ni Dia punya pembahagian bab dia agak uh, Berbeza dengan asal dalam buku Okay, dalam buku dia start dengan uh, Pembukaan Ta'arif Apa itu ilmu Al-Quran Lepas tu dicerita pasal apa itu Quran Dan apa itu Wahyu Itu daurah pertama kita settlekan dengan itu. Lepas tu daurah kedua kita bincang tentang uh, Maki Madani Itu yang uh, daurah kedua Bab yang keempat Dan bab kelima tentang ayat pertama turun Ayat terakhir turun Kalau dalam buku ni D dengan I tu lah untuk bab satu D dengan E dalam buku uh, Cetakan Umul Qur'an ni Terjemahan Dan yang terakhir dalam daurah siri yang kedua tu Kita sentuh tentang Asbab An-Nuzul Kalau ikut dalam kitab Bahasa Arab Dia letakkan tu bab yang keenam Mana kita bincang tentang sebab An Nuzul Dan pada siri kali ini Kita akan menyentuh InsyaAllah kalau kita dapat selesaikan Tiga lagi bab okay, Yang pertama iaitu bab yang ketujuh iaitu nuzul Quran penurunan al-Quran apa yang kita bincang pasal penurunan al-Quran kalau cerita bab nuzul Quran kita fikir apa soalan-soalan nak ditanya penurunan al-Quran macam ni Quran turun um, prosesnya di perbincangan tentang bila berapa lama dia turun dan semua ini dibincangkan apa hikmah penurunan Al-Quran dengan cara-cara yang pelbagai. Dan selesai bab ni, lepas dah bincang hikmah apa semua nanti dan kita akan masuk kepada bab seterusnya sebenarnya kalau dalam buku asal ada bab yang ke-8 iaitu bab isu pengumpulan Al-Quran. Kalau dalam terjemahan dia masuk dalam nuzul Al-Quran. Bahawa nuzul Al-Quran tu dia tak pengumpulan dan penataan susunan Al-Quran dan pembincangan dia sampai kepada isu resam usmani sampai ada bahawa si tu ada jeda dan hujung ayat jeda ni apa benda dalam Melayu tak pasti perkataan jeda tapi dia dalam masyarakat isu fasil fawasil fasilah ni yang pemisah dia antara satu boleh kata satu frasa ataupun satu koleksi perkata perkataan yang dah difahami makna dia tapi dalam ayat Quran boleh jadi ada satu ayat yang panjang kat dalam tu ada banyak fasilah. Ada banyak uh, uh, kita boleh letakkan seolah-olah dalam ada kata dalam ayat. Sebab kita pun kata-kata sebab dalam bahasa Melayu kalau kata-kata tu maknanya kalau kita dah ada tiga frasa atau empat frasa contohnya dah jelas subjek dan predikat dah ada makna jalan. Maknanya kita dah boleh fahami. Jadi dalam ayat Al-Quran kadang-kadang ada ayat ni panjang contohnya ayat hutang yang sampai satu muka surat tu dalam ayat tu sebenarnya ada ayat kalau kita cakap sebenarnya ada banyak ayat dalam satu ayat ada banyak ayat atau dalam satu ayat ada banyak kata-kata jadi tu dia bincangkan sampai kat hujung dekat bab pengumpulan Al-Quran tadi asalnya cerita cerita pengumpulan Al-Quran zaman Nabi, zaman Bakar, zaman Uthman macam mana dia orang buat pengumpulan Al-Quran dan kemudian dia buat perbandingan pula apa yang projek yang dilakukan masa zaman Abu Bakar dengan projek yang dilakukan masa zaman Uthman apa bezanya? Dan lepas tu dia bincangkan tentang isu susunan ayat dan surah. Lepas tu dia bincang pula pasal resam Uthmani. Apa benda pula resam Uthmani tu? Nanti kita bincang. Dan bab yang selesai bab ni dan bab yang terakhir juga diletakkan dalam terjemahan ni masih lagi dekat C kat hujung. Yaitu tentang tujuh huruf. Okay? So bab 2 C kalau dalam buku terjemahan Dekat hujung sekali dia ada sebut turunnya Al-Quran dengan tujuh huruf Dan apa hikmah turunnya Al-Quran dengan tujuh huruf ni okay. Maknanya kalau dalam kitab asal dia anggap ini bab yang ke sembilan Dia anggap ini bab yang ke sembilan Saya tak pasti kenapa dia buat pembahagian uh, Maknanya ikut cik, Ikut penterjemah ni dia buat pembahagian se sebegini Melainkan kalau sebenarnya ada perkembangan bahawa kitab asal tu ada update ada penambahbaikan dan memang dia dah bagikan ikut bab-bab sebegini pula yang saya tak maklum lah okay, kalau ada pembahagian bab-bab yang baru tu ataupun dia sendiri yang nak mudahkan mungkin pada dia nak mudahkan untuk kita faham supaya tak nampak banyak sangat bab sekarang ni jadi babnya hanya ada 6 sahaja okay, kalau yang kita asal ada dekat 30 bab Okey, kita masuk terus kepada bab yang pertama, iaitu bab tentang penurunan al-Quran. Jadi siapa yang datang siri yang lepas kita ada timbulkan isu sikit. Kita ada timbulkan isu sebab biasa kita kita, kita baca surah Al-Qadr, okey bab nuzul Quran ni ke surah 160 kan. Bila cerita pasal nuzul a uh, nuzul Quran atau cerita pasal ayat, cerita pasal nuzul Quran kita faham daripada surah Al-Qadr. Inna anzalna hufi lailatul qadar. Kami turunkan ianya pada malam lailatul qadar. Jadi bila turun Quran pada malam lailatul qadar, turun Quran ni maknanya cerita pasal nuzul Quran lah kan? Okey, bab ni pun dia tak nama nuzul Quran. Jadi nuzul Quran turunnya Al-Quran pada malam al-Qadar. Yang mana kita tahu malam al-Qadar ni biasanya kita sebut masa bila? Lailatul qadar bila? Ramadan, dekat mana bulan Ramadan? Ah, ha, 10 malam terakhir kan? Betul? Tak pasti? Ha? Pasti tak? <laughs> 10 malam terakhir kan? Malam lah atau kadar lah 10 malam terakhir. Ha, cuma ditimbulkan perbincangan sikit sebab selama kita dah biasa sambut bila sebut nuzul Quran kita biasa sambut dia pada 17 Ramadan. Yang mana 17 Ramadan ini bukan pada 10 malam terakhir sedangkan ayat menyebutkan turunnya al-Quran pada Lailatul Qadar dan kita mak tahu melalui riwayat-riwayat yang saya mengatakan ianya berlaku pada 10 malam terakhir. Jadi bagaimana berlaku seolah-olah timbul pertembungan. Okey. So selama ni di kalender 17 Ramadhan nuzul al-Quran itu sambutannya. Okey, maknanya disambut nuzul penurunan al-Quran pada 17 Ramadhan sedangkan di dalam al-Quran sendiri jelas menunjukkan turunnya al-Quran inna anzalnahu fi lailatul qadar. Okey pada malam al-Qadr. Jadi mungkin daripada pembincangan kita ni akan terjawab persoalan itu. Okey dan uh, Syema nak katakan pada mukadimah atau permulaan daripada uh, untuk bab ini dia menyentuh dia menyebutkan tentang Allah menurunkan al-Quran ni kepada Nabi Muhammad. Tujuannya untuk apa? Hidayah untuk memberikan petunjuk. Okey dan penurunan al-Quran ini merupakan hadasan jalalan. Okey, merupakan peristiwa yang sangat mulia, yang hebat memberikan isyarat kepada seluruh okey, pada seluruh makhluk tentang kedudukannya terutama di sisi ahli penduduk langit dan juga penduduk bumi dan disebutkan kat sini penurunannya yang awal di malam Al-Qadr Ash'ar al-alam al-ulwi min malaikatillahi bisharafil ummatil muhammadiyatillati Dia menyebabkan Uh, penurunan yang pertama itu nak memberikan signal kepada seluruh alam daripada terutama di langit daripada kalangan malaikat tentang keumuliaan atau keutamaan umat Muhammad. Okey ini semua disebutkan pada bahagian awal mukadimah. Yang mana dan Allah muliakan umat Muhammad ini dengan risalah ataupun message al-Quran ini yang baru supaya mereka menjadi umat yang uh, atau sebaik-baik umat yang diutuskan kepada manusia. Dan kemudian dia terus sebutkan secara pantas kat sini dan penurunannya pada peringkat yang kedua secara terpisah okay, Berbeza dengan apa yang berlaku pada kitab-kitab yang terdahulu Kitab-kitab samawi ataupun rujukan-rujukan yang terdahulu Yang mana ianya turun secara pukal ataupun satu pakej terus Itu kitab-kitab yang lama dan dia memberikan kesan mengejutkan orang-orang Arab pada waktu tersebut sampai diorang nak cuba untuk mem mendebatkan ataupun nak nak mencabar tentang kedudukan al-Quran hatta asfara lahum subhul haqiqati fi ma wara'a zalika min asrar al ilahiyah okey sampailah jelas pada diorang hakikat di sebalik perbezaan yang berlaku di antara Al-Quran dengan kitab-kitab yang terdahulu. Dan manakatan Syekh Manakatan sambung lagi dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak ambil uh, makna dia tak terima message ini secara pukal ataupun secara package serentak okey wa yukni abi hal qauma ma'ahum alaihi min salafin wa inadin dan orang-orang Quraisy lastas terpaksa Uh, fahami bahawa ataupun terpaksa terima hakikat Quran itu memang turun sebagaimana yang diorang nampak iaitu sikit-sikit. Fakana alwahyu yatanazzalu alayhi tibaan tathbiitan liqalbihi dan wahyu turun untuk nak tetapkan nak kuatkan hati dia dan nak berikan dorongan kepada dia dan dianya berperingkat mengikut per, uh, peristiwa dan kejadian-kejadian sehinggalah Allah sempurnakan agama ni. Okey tu sedikit ringkas daripada mukadimah dan sekarang kita terus pergi pada subtopik yang pertama yang ditekankan tentang isu turunnya Al-Quran sekaligus okay. sekaligus satu package terus yang mana dekat sini saja dia timbulkan isu tadi kenapa ada pembincangan Tuan Al-Quran sekaligus dalam keadaan kita tahu selama 23 tahun Nabi melaksanakan tugas sebagai Rasul, Quran turun sikit demi sedikit, jadi apa yang dimaksudkan dengan Quran turun sekaligus Allah sebutkan dalam tiga ayat yang berbeza memberikan gambaran kepada perkara ini. Ayat pertama daripada surah Al-Baqarah sendiri, ayat 185. Jadi ayat ni popular cerita pasal bulan puasa. Okey, Syahrul Ramadan alladhi cerita pasal bulan Ramadan, cerita pasal bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan yang mana diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelas di antara yang manakah petunjuk dengan pembeza di antara yang hak dengan yang batil. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Jadi bulan Ramadan diturunkan padanya al-Quran. Diturunkan padanya al-Quran. Ayat seterusnya diletakkan surah yang kita sebut masa awal tadi iaitu surah al-Qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kami turunkan ianya pada malam al-Qadr, Lailatul Qadar dan ayat ketiga yang disebutkan kat sini inna anzalnahu fi lailatin mubarakah dan kami turunkan ia pada malam yang diberkati. Saya nak kata bincangkan kat sini tiga-tiga ayat ni tak ada percanggahan. Walaupun first cerita bulan Ramadan je, kedua cerita malam Lailatul Qadar, ketiga cerita malam yang diberkati. So malam yang diberkati ni adalah malam Al-Qadr, Lailatul Qadar dan malam diberkati iaitu malam Lailatul Qadar ni pada bulan Ramadan, jadi tak ada percanggahan. Cuma zahir nampak macam ni cerita Quran turun bulan Ramadan malam atau kadar. Tapi kita faham tadi bahawa ada ni kes-kes di mana ayat Quran, ni, ayat Quran turun time ni, ayat Quran turun time ni, ayat Quran turun masa yang lain. Seperti mana kita wahyu pertama kan setakat lima ayat daripada surah al Al-Alaq saja maknanya apa? Ada ayat yang turun pada waktu waktu yang lain. So bagaimana nak? selarikan di antara kefahaman bahawa ada ayat yang turun pada waktu-waktu lain dan keadaan dia sebut seolah-olah ayat al-Quran uh, turun sekali pada malam Lailatul Qadar bulan Ramadan. Jadi dan untuk berinteraksi dengan uh, isu pertembungan yang nampak secara zahir ni keluar tiga pandangan. Keempat. 1 2 3 Okey, tiga pandangan disebutkan kat sini. Pandangan pertama, okey kita juga sebut dengan sebelum ni, maknanya kalau bincang bahagian-bahagian macam ni kita tak akan dapat lagi daripada adanya perbezaan pandangan. Okey, macam ni kita dalam hidup pun dengan orang pun kadang-kadang dalam dalam kerja ataupun apa-apa urusan pun berbeza pandangan itu normal. Tapi Adakah bila kita katakan beza pandangan dan kita berhenti di situ saja ataupun kita usaha untuk cari yang terbaik di antara pandangan-pandangan tersebut. Jadi ulama-ulama daripada dulu sampai sekarang mengiktiraf tabiat kita sebagai manusia bila berbeza pendapat kita nak dapat nak dapatkan pendapat yang paling tepat. Okey, jadi macam tu jugalah apabila adanya disebutkan mazhab atau pandangan yang mana paling tepat hujahnya dan dorongan dan dukungannya. Jadi pandangan pertama dalam isu bila bila nampak macam ada bertembung, ayat ni cerita macam sekali turun je. tapi realiti yang berlaku banyak kali turun. So pandangan pertama mengatakan dan ini adalah pandangan Ibnu Abbas dan juga sekumpulan ulama-ulama yang lain yang dikatakan uh, dan di dinisbahkan bahawa ini jumhur ulama, annal muradu binuzulil Quran fi tilkal ayatis thalath, yani maksudkan dengan penurunan Al-Quran dalam tiga ayat-ayat yang tadi itu adalah penurunannya sekaligus ke mana yang itu jadi isu ke mana ke Baitul Izzah di langit dunia maknanya daripada Luh Mahfuz dia turun dan berhenti di Baitul Izzah dan ini sekaligus di langit dunia kat mana Baitul Izzah langit dunia langit dunia belah mana itu antara perkara-perkara gaib yang kita tak tahu tempat dia tepat dekat mana tapi langit yang dekat dengan dunia Sebab kita perbincangan tentang langit Dikatakan ada tujuh So tujuh langit Dan langit yang paling dekat dengan bumi Ada langit dunia Jarak dah sampai mana Kita tak tahu Apa pun yang penting So seolah-olah dia ada Macam Macam ada R&R Ataupun tempat stop dulu So kat sekarang ni Quran semua letak kat sini Ini sekaligus Okay Mengikut riwayat Ibn Abbas Okay Tujuan Kenapa nak kena stop dekat dunia, langit dunia ta'dhiman li sya'nihi inda malaikati tujuannya untuk mengagungkan al-Quran itu dan supaya malaikat sekarang ni semua aware maklum bahawa ada package rujukan yang baru yang tak yang berbeza dengan kitab-kitab sebelum ni yang akan disampaikan kepada umat manusia. Thumma dan lepas itu barulah ianya diturunkan secara berperingkat sikit-sikit kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun. Okey dan ianya turun mengikut keadaan dan peristiwa-peristiwa yang berlaku sejak Nabi dilantik menjadi rasul sehinggalah Nabi meninggal sallallahu alaihi wasallam. Okey, dalam keadaan dia berada di Mekah selama berapa lama? Siapa ingat? 13 tahun di Mekah dan kemudian di Madinah selama 10 tahun. Dan Syekh Muhammad Qattan nukilkan Uh, Riwayat ataupun kata-kata Ibnu Abbas sendiri menjelaskan perkara ini. Okey, di mana Ibnu Abbas bagi tahu Nabi diutuskan masa umum 40 tahun ataupun Nabi dilantik menjadi rasul 40 tahun dan kemudian berada di Mekah selama 13 tahun diarahkan untuk berhijrah dan kemudian tinggal di Madinah selama 10 tahun dan kemudian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal ketika berumur berapa? Nabi umur berapa dia meninggal? 63 tahun okay, 63 tahun, 63 tolak 40 total up 23 tahun dakwah yang dijalankan selepas dilantik menjadi Rasul dan ini pandangan yang pertama dan apa dalil ataupun uh, dokungan ataupun sandaran bagi pandangan yang pertama, pandangan pertama kita kalau nak simpulkan apa maksud pandangan pertama ni dia tengah cakap maknanya Quran dia ada R&R dia stop kejap yang itu sekaligus dan lepas tu sikit-sikit Okey lepas tu baru sikit-sikit dalam masa 23 tahun Okey jadi ayat yang sebut inna anzalna hufi lalatil qadr itu merujuk kepada first part of the revelation iaitu sampai batun izah ha, ini cerita sekaligus Ayat-ayat lain kita akan jumpa menceritakan atau memberi gambaran pada kita pula. Dia turun sikit-sikit lepas ni. So ada satu, dua, tiga, empat. Okay, empat riwayat dan semuanya daripada Ibn Abbas menceritakan hakikat bahawa Al-Quran ini penurunannya ada dua peringkat tadi tu. Okay, supaya kita tak habis masa nak ambil nak baca satu-satu riwayat tersebut. So boleh baca uh, dan nampakkan bagaimana daripada pandangan. Dan kat sini dia ada isu sikit. Um, Dr. Fadl Hassan Abbas dalam kitab dia Itqanul Burhan fi Ulumil Quran dia tak setuju dengan riwayat-riwayat ni sebab riwayat ni bersifat maukuf iaitu dia pandangan sahabat. Makna apa? Sebab sepatutnya kalau dalam isu macam ni mesti sahabat ramai yang riwayatkan paling tidak Nabi sendiri bagi tahu. Dan bagaimana keadaan ini hanya sahabat yang maklum atau beritahu. Okey, jadi seolah-olah ada ada uh, sedikit keraguan. Sebab Ibn Abbas yang beritahu Tapi ulama-ulama lain bincangkan sebab apa Sebab walaupun hadis ni bersifat mawkuf Riwayatnya sahih sebab dalam Bukhari Dan dia ada penilaian dalam ulum hadis Ada ilmu hadis yang dipanggil Apa yang bersifat mawkuf tapi dinilai sebagai marfu. dia maukuf makna sahabat yang cerita Tapi tetap dia anggap sebagai marfu Makna tak mungkin sahabat cerita ni Berkaitan dengan penurunan Quran Perkara yang gaib Melainkan mesti dia dapat daripada Nabi okay, Daripada wahyu ha, Jadi di situ terdapat perbezaan pandangan sedikit Adapun pan Pandangan kedua Nak tengok beza dekat mana pula okay, Cuba tengok Pandangan kedua diriwayatkan daripada Syabi Syabi uh, Seorang ulama dalam bidang Al-Quran juga dia katakan anal murada binuzulil Quran fil ayatil thalath ibtidaa nuzulihi ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So dikatakan yang dimaksudkan dalam tiga ayat tadi itu adalah pemulaan penurunan wahyu, pemulaan yang first turun. Bukan dia rujuk kepada Quran turun sekaligus, tapi yang pertama turun pada malam Al-Qadr. Faqad ibtada nuzuluhu fi lailatul qadr fi syahr Ramadan Wahai lailatul mubarakah mubarakah thumma tataba'a nuzulu ba'da dhalika mutadarrijan so yang pertama turun malam lailatul qadar lailatul qadar tu malam lail tu malam lah kan di bulan Ramadan dan ianya malam diberkati sebab tiga-tiga ayat merujuk pada dan kemudian baru penurunannya sedikit demi sedikit secara berperingkat mengikut keadaan dan peristiwa selama 23 tahun jadi dia sebutkan falai salil Quran ni siwa nuzulun wahid dan tak ada Quran ni semuanya penurunan dia jenis ni je tak ada dua peringkat macam mana yang disebutkan oleh jumhur tadi kata Syabi hanyalah penurunan secara sikit-sikit tadi tu okey bagi Syabi makna tak ada stop kat tengah lepas tu baru turun sikit-sikit bagi dia yang ayat tiga ayat tadi tu itu cerita pasal yang first turun lepas tu ada juga penurunan-penurunan yang lain Okey, cuma itu cerita first turun saja. Jadi uh, dia sambung dia sebutkan uh, yang ada hanya penurunan secara berperingkat ataupun sikit-sikit ataupun uh, secara dia sebutkan kalau dah ni perkataan dia dia sebut apa? Beransur-ansur. Uh, Beransur-ansur. Dan kenapa? Kerana ini yang Allah sebut dalam Al-Quran juga. Dalam ayat yang lain. Cuba tengok surah Al-Isra. Okey, ayat 106 kan? Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas. Abang yang kat sini yang selalu carikan muka surat tak datang. Surah Al-Isra, surah ke-17. Okey? Yes. ayat 106. Okey. So sama juga dekat dalam uh, buku ni pun dia sebut yang sama dan Quran wa Quranan faraqnahu li taqra'ahu dan Quran yang kami ansur-ansurkan dia atau kami pisah-pisahkan dia supaya engkau dapat membacakannya kepada semua orang alannasi secara perlahan alamuksin dengan relax wa nazzalnahu tanzila dan kami turunkan ianya secara bertahap-tahap berperingkat-peringkat. Jadi ayat ni dianggap sebagai dalil bagi Asyabi menunjukkan bahawa itu hakikat Quran bahawa ini turun secara peringkat-peringkat. Okey. Dalam keadaan pula orang-orang musyrik, orang-orang musyrikun atau kaum musyrikin dia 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 orang tahu bahawa kitab-kitab sebelum ni turun sekaligus. Dan diorang debatkan ataupun diorang argue Diorang uh, timbulkan persoalan Kenapa Quran ni tak turun macam kitab-kitab yang terdahulu So kalau diorang pergi timbulkan argument macam ni Seolah-olah mana diorang nampak Quran turun sikit-sikit Tak turun sekaligus okay? Seolah-olah me memberikan signal Bahawa penurunan Quran sekaligus Seperti mana yang disebutkan oleh Jumhur tadi ada masalah Okay, sebab apa? Kalau tak, orang-orang musyikin tak akan timbulkanlah persoalan ni. Kalau rupanya ada bahagian Al-Quran tu sebenarnya turun sekaligus dan kemudian baru turun sikit-sikit. Tapi diorang timbulkan persoalan. Okay, laulah nuzila, kenapa Quran ni tak turun? Ha, pada surah Al-Furqan ayat 32 tu kan? Surah Al-Furqan ayat 32 dia sebut apa? Wa qala kafaru laula nuzila alaihi al-Quran. Surah Al-Furqan surah berapa? Surah ke-25 Ayat berapa tadi? 32 So ayat ni sebut Jumpa dah semua ha, Kalau yang tak ada musaf ha, Boleh ambil musaf-musaf kat belakang tu Ada banyak Dengan terjemahan dia sekali Dia sebut kat sini Waqala alladina kafaru Lawla nuzzila alihil quran Jumlatan wahidah Orang-orang yang kufur, orang-orang kafir itu bertanya kenapa Quran ini tak diturunkan sekaligus je. Okay, mereka menimbulkan persoalan sebab zahir pada mereka nampak Quran turun beransur-ansur sikit-sikit. Kadzalika linuthabbiti linuthabbita bihi fuadak itu tujuannya Allah bagi tahu jawab kepada persoalan yang diorang timbulkan. Jadi Asy-Sya'bi kuatkan lagi pandangan yang mengatakan Uh, yang dimaksudkan dalam tiga ayat itu bukan turun serentak sebab apa kalau tak tak ada tak ada manfaat lah pergi orang-orang musyrik ini pergi timbulkan persoalan ni sebab adanya sebenarnya tak memang Quran turun turun serentak pun cuma lepas tu turun sikit-sikit pula okey dan hujah ketiga bagi Asy'abi ni dia dia bila dia jawan balik ataupun dia, dia cuba explain dia dia susun betul-betul hujah ataupun point dia satu-satu first dia cakap apa Pertama dia cakap maksud ayat tadi tu adalah turun yang pertama dan kedua dia cakap orang-orang musyrik pergi timbulkan persoalan kenapa Quran tak turun sekaligus dan ketiga dia bagi tahu bahawa bulan Ramadan ni bila kita sebut bulan Ramadan atau Qadar dan kita tahu bahawa tak daripada tiga ayat ni bahawa ia menunjukkan keutamaan dan kelebihan bulan tersebut Maksudnya macam ni wala yadhharu lil bashari maziyatu ni syahr ramadhan wa lailatul qadr allati hiya lailatul mubarakah illa idha kana al murad bil ayati thalath nuzul al qur'ani ala rasulillah wa hadha yuwafiqu ma jaa fi qawli ta'ala bi ghazwati badr. Okey, dia nak cerita sekarang ni pasal bulan Ramadan sebab dalam tiga ayat tersebut cerita pasal bulan Ramadan. Dalam keadaan kita tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat bukan Uh, bukan maknanya bulan Ramadan saja yang mereka berikan tumpuan bila berbincang tentang Quran sebab ada ayat-ayat yang turun pada bulan-bulan yang lain okay? dan ia bertepatan juga dengan apa yang seperti mana disebut dalam ayat yang diceritakan tentang Perang Badar cerita Perang Badar ni kat dalam surah Al-Anfal ayat 41 surah Al-Anfal ayat 41 Al-Anfal surah ke berapa? Okey, kita tengok surah yang ke-8 Al-Anfal. Dan saya akan terus jawab kat sini dalam pada ayat ni yang berkait dengan isu kenapa 17 Ramadan. Ayat ke berapa? Al-Anfal 41. Okey ayat 41 disebut Wa alamu annama ghanimtu min syai'in fa inna lillahi khumsahu Betul tak Anan Fan? Mana dia? Ah ya. Ayat kat bawah tu dia sebut kuntum aman wa ma anzalna ala abdina dan apa yang kami telah turunkan kepada hamba kami pada hari al-furqan. Hari al-furqan iaitu hari bertemunya dua kumpulan yang merujuk kepada Perambadar Dan ini dua dalil Nak menunjukkan Quran turun juga Pada waktu Ramadhan Dan juga pada hari Perambadar Yang Perambadar pun berlaku pada bulan Ramadhan Dan perkataan Al-Furqan disebut kat sini Dan dibincangkan Al-Furqan kat sini ni Perambadar berlaku pada 17 Ramadhan Okay jadi bila disebutkan perang badar berlaku dalam 17 Ramadan Kalau tak silap saya dalam tafsir Al-Qurtubi Menyebutkan disebabkan itulah ada riwayat yang menyebutkan Di mana disambut nuzul Al-Quran itu pada 17 Ramadan Disebabkan ayat ni Dan ditambah pula lagi Kat sini diceritakan juga hadis Tentang permulaan wahyu yang kita dah bincangkan dalam bab wahyu sebelum ni Okay. Aisyah cerita masa awal-awal nabi dapat wahyu, nabi bukan dapat wahyu terus. Dia ada macam sesi orientasi sikit. Bila apa yang berlaku Allah berikan mimpi-mimpi benar. Mimpi benar ni macam mana? Nabi mimpi waktu tidur dan kemudian keesokan harinya ia berlaku sebagaimana yang dalam mimpi. Jadi real. Okey dan kemudian bila benda tu asyik berlaku dan nabi mula menyendiri dan dia seolah-olah kita kata bertapa yang seperti mana kita maklum apa yang berlaku di gua hira di gua hira jadi disebutkan kat sini dalam hadis ni bila dia fa ya fihi al layali zawatil adad dan dia ber mengasingkan diri beberapa malam dan kemudian dia akan balik jumpa khadijah balik untuk tambah bekalan dan kemudian kembali ke gua tersebut hatta faja'ahul haqq wa huwa fi ghari hira. sampailah datangnya kebenaran ketika mana dia berada di gua hira faja'ahul malak malaikat datang dan suruh dan menyebutkan kepada dia baca lepas tu nabi pun jawab ma'ana biqari'in aku tak boleh aku bukan orang yang boleh membaca dan dia peluk aku kuat-kuat dan dan sampai sampai sesak nafas dan kemudian dia melepaskan selama tiga kali dia lakukan perkara ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian Jibril bacakan siapa dia yang datang pada Jibril ni yang buat kerja ni eh, siapa yang datang kepada Nabi Muhammad ni Jibril okey Jibril buat tu tiga kali sampailah dia bacakan lima ayat daripada surah al-alaq okey lima ayat daripada surah al-alaq jadi tiga daripada ayat yang bulan Ramadan pasal ayat aa, tentang perang Badar dan juga hadis ni fa innal muhaqqiqina min asyurrah ala anna rasul nubbi'a awwalan birru'ya fi syahri maulidihi syahri rabi'il awal so nabi diberi diberi signal tentang sesuatu akan berlaku okey dengan mimpi-mimpi tersebut dan dikatakan fatrah ataupun selama masa di antara nabi start mimpi-mimpi ni sampai dia dapat wahyu pertama sekitar 6 bulan Thumma uhiya ilaihi Kemudian dia diberi wahyu Secara yaqdah Secara sedar di bulan Ramadan Dengan lima ayat pertama Surah Iqra Jadi Tiga-tiga dalil ini Menunjukkan bahawa Ia merujuk kepada penurunan Nuzul Quran Bila bila disebutkan Dalam tiga ayat Syah Ramadan al-Ladi Dengan Layatul Qadar Dengan Layatul Mubarakah Merujuk kepada penurunan pertama Okay, menunjuk pada penurunan pertama bukan penurunan penurunan seterusnya. Okey, itu point dia nak highlight kat sini walaupun dia mungkin agak mengelirukan sikit tapi kita katakan pandangan pertama jelas tak? Pandangan pertama dia kata ada dua peringkat. Okey, pandangan pertama ada dua peringkat iaitu berhenti ke Baitul Izzah sekaligus baru sikit-sikit. Pandangan kedua yang yang disebut dalam tiga ayat tu adalah penurunan yang pertama iaitu surah al Al-Alaq lima ayat dan kemudian Semuanya turun secara berperingkat, makna tak ada istilahnya stop kejap dekat langit dunia. Okey, itu pandangan yang kedua. Dan pandangan ketiga pula. Pandangan ketiga mengatakan Quran wa hunaka madhhabun salis yara'una al-Quran unzila ila samai dunya fi 23 lailata qadri. Lailatul so pandangan ketiga mengatakan Quran turun ke langit dunia pada 23 lailatul qadar sebab ayat tadi sebut lailatul qadar kan tiga-tiga ayat cerita pasal bulan Ramadan lailatul qadar so pandangan tiga tiga kata oh maksud ni betullah Quran masa zaman nabi kita nampak terpisah-pisah ayat ni cakap malam lailatul qadar je dia. dia turun malam lailatul qadar tapi setiap tahun punya lailatul qadar lailatul qadar tahun pertama lepas nabi jadi dilantik menjadi rasul sekumpulan ayat dah turun untuk time tu untuk tahun tu lepas tu baru turun sikit-sikit dia cakap pandangan tiga ni yang pening lagi lah <laughs> okay. lepas tu lah tu kadar kedua pula turun lagi satu pukal ke langit dunia turun sikit-sikit ikut keadaan tahun tu pula seolah-olah pakej ayat yang turun masa dah tu kadar pertama lain pakej ayat yang turun masa dah tu kadar yang kedua lain dan seterusnya sampai Nabi wafat sallallahu alaihi wasallam Okay dan pandangan ni mana kata bagi tahu dengan mudah wahadal madhabu ijtihadun min ba'dil mufassirina wala dalila alaihi ianya ijtihad daripada sebahagian ulama tafsir tapi tak ada dalil baginya maknanya apa ditolak okey ia ya, tak ada dalil dan kemudian mana qattan macam jawab sikit isu pandangan kedua dengan pandangan pertama uh, pandangan kedua dengan pertama tadi apa beza dia Ah, ha, Turun sikit-sikit Pandangan kedua Ayat pertama So ayat pertama yang dirujuk Tiga-tiga ayat tu rujuk pada yang yang penurunan pertama lah Bukan ayat pertama dia kan Penurunan yang pertama Okay maknanya apa tak ada Tak ada Tak ada yang sekaligus Okay Tak ada yang sekaligus Jadi Syekh Manak Kota nak bagi tahu Dia cakap Sebenarnya, pandangan kedua dengan pandangan pertama, walaupun Zahir ni nampak ada perbezaan, dia cakap dia boleh gabung. Dua tu. Okay, dia cakap boleh gabung. Sebab apa? Sebab Ash-Shaabi men, tidak menafikan secara direct bahawa boleh berlakunya penurunan sekaligus. So, kita boleh kata sebenarnya pandangan pertama, bila dia cakap turun sekaligus dan lepas tu pada malam Natul Qadar tu juga, dia terus turun wahyu yang pertama. Okey, dia terus turun pada wahyu pertama. Maknanya apalah? kadar, So, turun ke langit dunia. Dan kemudian daripada surah al alaq lima ayat yang pertama, terus turun juga kepada Nabi. Terus turun kepada Nabi. Okey, sebab Asyabi cakap tadi apa? Dia terus je kan kepada Nabi. So, Syekh Manak Kottan anggap sebenarnya tak ada berlaku percanggahan. La tata'a radu ma'al madhabil awal al-ladhi ruya'an ibnu Abbas. Fayakunu nuzulul Quran jumlatan wa abtida unzulihi mufarrakan fi lailatul qadr okey so tu dimaksudkan so betul sekaligus lepas turun langit dunia dan yang pertama turun secara terpisah iaitu lima ayat daripada surah al-alaq pada malam al-qadr okey seolah-olah manak qatan kat sini nak highlight lebih tepat pandangan turunnya Quran sekaligus dan juga yang pertama turun kepada nabi malam lailatul qadar malam lailatul qadar Okay, iaitu pada 10 malam terakhir. Kenapa malam tu kita macam tak boleh nak spesifik kan je? Kenapa macam sepuluh 10 malam terakhir tapi tak pasti yang mana satu? Supaya, kita cari. Supaya cari. Menyebabkan apa juga? Menyebabkan sekarang kita faham bahawa untuk sambut nusul Quran ni juga sama ada usahanya adalah kita all out pada 10 malam terakhir kuatkan interaksi kita dengan al-Quran pada 10 malam terakhir dan itulah bentuk sambutan terhadap penurunan al-Quran. Okey itulah bentuk sambutan terhadap penurunan al-Quran pada 10 malam terakhir Ramadan sebab kita tak pasti malam yang mana satu. Okey dan jadi sekarang ni Syeymanah Qattan dia beritahu rajih yang paling rajin, pandangan yang paling tepat di sini maknanya Al-Quran ada dua peringkat penurunan maknanya dia setuju dengan pandangan yang pertama dan dia anggap pandangan kedua tak ada masalah apa-apa tak bercanggah pun dan yang ketiga dia dah bagi tahu awal tak ada dalil settle so dua peringkat penurunan penurunan pertama adalah secara sekaligus ke langit dunia dan kedua penurunan ke kepada Nabi selama 23 tahun secara beransur-ansur. Okay, jelas ke? Jelas? Okay tak? Ha? <laughs> okay, ada gangguan-gangguan lain guys tu. <laughs> okay. Dan kemudian dia nukilkan aa, perbincangan aa, dari Al-Qurtubi, dia katakan kat sini. Dia riwayatkan daripada Maqatil Ibn Hayyan bahawa Ijma' mengatakan bahawa penurunan Al-Quran satu sekaligus daripada Loh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia Okay. Dan baru kemudian penurunan secara peringkat. Okay. Dan kemudian baru penurunan secara berperingkat. Dan kat sini dia sebutkan Ibnu Abbas menafikan berlakunya pertembungan seperti mana yang kita dah sebut sebelum ni dengan apa yang sebenarnya berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah nampak macam zaman Nabi itu turun semuanya secara berperingkat saja. Okey. Selesai rasa kita boleh ada uh, dah, dah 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 nampak poin yang penting untuk bahagian ni seterusnya seterusnya penurunan al-Quran secara berperingkat okey penurunan al-Quran secara berperingkat dalam So dalam kitab ni dia pergi highlightkan sekarang penurunan Al-Quran secara berperingkat, dia sebutkan beberapa ayat-ayat yang penting. Okey. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. 2 3 4 5 ayat. 5 ayat yang menyentuh menyebutkan tentang penurunan dan digunakan perkataan nazala. Nazala yunazilu tanzil. Dan ianya penurunan daripada Tuhan sekalian alam. Okey wa innahu la tanzilu rabbil alamin dan disebutkan dalam ayat kul nazalahu ruhul kudus dan ia diturunkan oleh dan ruhul kudus iaitu jibril telah turunkan daripada siapa diturunkan daripada Allah okey bil hak dengan kebenaran dalam ayat lain tanzilul kitabi minallahi alazizil hakim penurunan alkitab daripada Allah okey wa in kuntum wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin mimmithlihi kalau kalian semua ragu terhadap apa yang kami turunkan kepada hamba kami, maka datangkanlah satu surah seumpamanya. Semua ayat-ayat ini menunjukkan bahawa Al-Quran itu turun kepada Nabi dan ianya adalah kalam dan bahasa Arab dan diturunkan secara berperingkat-peringkat. Saya nak nampak angkat sini. Okey, fahadil ayat nanti katun ayat ni jelas menunjukkan bahawa Quran adalah kalam Allah. First itu lafaz dia dalam bahasa Arab dan Jibril yang membawanya kepada Nabi. Okey, wa anna hada nuzul ayat ayat ni bukan penurunan yang mana kita faham pada peringkat pertama yang sekaligus. Ayat ayat ini sebab tu kita kita akan nampak sahaja dia akan sebutkan ada beza cara sebut perkataan dia. Okey, dia bagi tahu wa anna hadha nuzul ghairu nuzulil awwali ila sama'i dunya fal muradu bihi nuzuluhu munajjaman. Semua ayat ni cerita penurunan secara berperingkat sikit-sikit. Semua ayat-ayat ni cerita pasal penurunan sikit-sikit. Wa -sikit. yadullu ta'bir bilafzi at-tanzil dunal inzal. Tiga ayat tadi kalau tengok syahrul ramadan alladhi unzila. Okey kalau kat sini ni cuba sarap sikitlah. Okey nak, nak nak bagi nampak gambaran simple dia macam ni kadang-kadang kita akan dengar perkataan nazala yunazilu tanzil. So kat ayat ni semuanya guna perkataan tanzil. Lepas tu ada nazala tanzil. Ayat keempat pun nazala. Dan ayat ke lima nazala. Bila nazala, nazala ni dalam bahasa Arab, dia merujuk kepada keadaan di mana ada pengulangan berlaku. Dia berulang-ulang berkali-kali. Okey. Ada pun ayat yang tiga yang sebelum ni menyebutkan anzala inna anzalna okey syahrul ramadan allazi unzila dan yang uh, inna anzalnahu fi lailati mubarakah dia lebih umum boleh merujuk kepada sekaligus dan boleh merujuk kepada berperingkat ataupun secara beransur-ansur okey jadi disebabkan tu manak qatan bagi tahu ayat-ayat ni disebutkan guna perkataan tanzil tak sebut anzala kerana bila kita sebutkan an-nuzul dia merujuk kepada an-nuzul penurunan ala sabili tadarruj wa tanjim makna apa secara beransur-ansur okey fa inna ulama al-lughati yufarriquna bainal inzali wa tanzil sebab ulama dia sudut bahasa dia bezakan antara dua perkataan ini Okay, ini hikmah bila Allah sebutkan perkataan ini rupanya ini tunjuk sekali. Yang ini tunjuk rupanya berperingkat ataupun secara beransur-ansur. Dan diulang balik ingatkan kita bahawa hakikat Quran turun berapa lama? 27 eh 23 tahun. 13 tahun kat Mekah, 10 tahun kat Madinah dan Allah sendiri dah sebut tentang isu diturunkan secara terpisah-pisah ni dalam ayat yang kita dah baca daripada tadi dalam surah dalam surah al isra tadi yang Quran kami turunkan Quranan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muktin maknanya kami turunkan secara peringkat-peringkat dan dibincangkan sikit kat sini perbezaan antara Quran dengan kitab-kitab terdahulu okey kitab-kitab terdahulu kitab-kitab terdahulu kita apa Taurat Zabur Injil siapa so, bezanya dia timbulkan persoalan sebab yang lama-lama dulu orang cakap turun secara sekaligus. Turun secara sekaligus. So di bagi tahu kat sini kutub, uh, amal kutub amal kutubus samawiyah til uh, al ukhra amal kutubus samawiyah til ukhra kita kita yang lama dulu ka fakana nuzuluha jumlatan penurunan kita kita yang lama sekaligus Walam tunazzal mufarraqatan Dan ia tak turun secara terpisah-pisah Ya dulu ala hadha qawlu ta'ala Buktinya ayat ni Wa qala alladina kafaru lawla nuzila alaih al-Quran Okay dan orang-orang kufur, orang-orang kafir itu bertanya kenapa Quran ni tak turun sekaligus saja. Kenapa diorang timbulkan persoalan tu? Maknanya diorang dah tahu sebelum ni daripada maklumat-maklumat agama-agama terdahulu sebelum ni bahawa Kitab-kitab yang lama, dulu turun sekaligus. Jadi, diorang pelik. Sebab, eh hari ni ayat aku turun lagi. Eh, esok ada pula ayat lain pula Nabi Muhammad ni cerita. Sebab diorang, bila bersama dengan Nabi SAW, dalam komuniti tu, Nabi duk ajak kepada Islam. Antara cara Nabi ajak kepada Islam adalah membacakan ayat Al-Quran. Dan diorang akan tahu bahawa, eh ni ayat ni tak pernah dengar. Maknanya apa? ada ayat lagi turun, ada ayat lagi turun, ada ayat lagi turun. turun. Maknanya dia orang tahu ini berlaku secara beransur-ansur. Jadi dia orang timbulkan persoalan ni sebab bila dia orang boleh jadi dia orang tanya geng-geng Yahudi atau geng-geng Nasrani yang lain bakso uh, yang agama-agama sebelum ni semuanya turun serentak, turun sekaligus. Kenapa beza? Jadi Allah nukirkan balik persoalan dia orang untuk jawab persoalan dia orang tersebut. Okey. Untuk jawab persoalan. Dan sebab tu manak qata bagi tahu fa hadhihi ayatu dalilun ayat ni merupakan bukti merupakan bukti bahawa kitab-kitab terdahulu semuanya turun sekaligus dan ini juga adalah pegangan ulama secara jumhur Kalau walau kana nuzulha mufarrakan kalau sebenarnya penurunan al-Quran ni uh, penurunan kitab-kitab lama dahulu secara terpisah-pisah lama kana hunaka ma yadul kufar ila ta'ajubi min nuzulil qur'ani munajjaman tak perlulah diorang orang nak pelik kan okey kalau kitab dulu pun turun terpisah-pisah tak perlulah diorang orang nak pelik okey sebab tu maksud diorang orang apa yang diorang orang nak cakap sebenarnya launan nuzila alaihi quran jumlatan wahidah halla unzila alaihi quran daf'atan wahidatan kasa'ilil kutub kenapa quran ni tak turun sekaligus je macam kitab-kitab kita sebelum ni wamalahu unzila ala tanjim dan kenapa nak turun secara terpisah-pisah ni walima unzila mufarraqan dan apa tujuan ni nak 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 diturunkan secara beransur-ansur ni dan kat sini mana katan tiba-tiba dia nak fokus isu ni je dia nak fokus sekejap isu uh, persoalan yang ditimbulkan oleh orang-orang uh, musyrik uh, Mekah terhadap kenapa Quran ni tak turun sekaligus dan Allah biasanya bila ada persoalan-persoalan yang diorang timbulkan Allah akan jawab sebab diorang bukan ni je persoalan yang timbulkan. Okey. Disebutkan kat sini ada persoalan-persoalan lain yang diorang timbulkan juga. Antaranya. Diorang tanya. Waqalu malihadhar rasul ya'kulut ta'ama wayam shifil aswak. Okey. Ayat mana ni? Al-Furqan ayat 7. Al-Furqan ayat 7. Okey. Kalau nak check boleh buka Musaf kejap. Diorang tanya. Diorang timbulkan persoalan. Kenapa dengan rasul yang yang diutuskan ni. Dia ni pergi makan makanan dan berjalan di pasar. Sebab apa? Sebab dia bayangkan boleh jadi kalau ni rasul betul utusan daripada Tuhan, dia ni mungkin makanannya tak perlu atau dia tak orang tak perlu makan, macam alien dah kot. Okey, orangnya tak perlu makan dan tak perlu nak mix around dengan dengan orang-orang yang biasa. Okey, sebab dia kedudukan yang eh, istimewa. Jadi mereka timbulkan sebab bagi mereka ini tak logik. Okey, tak sepatutnya kalau dia ni pada kedudukan seorang utusan Tuhan jadi sepatutnya dia ni punya, dia punya makanan ni makanan makanan yang khas ke ataupun dia tak sepatutnya bercampur dengan orang-orang yang biasa dan kes ayat ni Allah terus jawab okey Allah terus jawab pada ayat yang ke-20 dalam surah yang sama wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq okay. Allah terus jawab Dan kami taklah kami utuskan sebelum kau dulu Daripada kalangan utusan-utusan Melainkan mereka juga makan makanan dan berjalan di pasar <laughs> Mereka juga manusia biasa Kenapa orang-orang ni pelik Sedangkan rasul-rasul dulu pun macam tu juga okay. Allah jawab Begitu juga kes dalam ayat surah Al-Isra' pula ayat 94 ha, Ini kita boleh cari Al-Isra' Surah ke 17 kan. Ayat 90 empat. 93. Betul. Jekat 94 dia abah soalan dia apa aba asallahu basyara rasulah Okey betul 94 tu disebut kan qalu uh, dia orang tanya kenapa aba asallahu basyara rasulah adakah Allah nak hantarkan manusia sebagai rasul so dia orang rasa pelik dia orang rasa pelik dia orang punya logik sekarang ni kenapa manusianya diutusan Alang-alang Allah ni ada makhluk-makhluk dia selain daripada manusia. Hantarlah ke malaikat ke apa ke kan. Okey. Dan dalam kes ni ayat seterusnya Allah jawab terus. Okey, Allah jawab kul. Nampak kan pada ayat 95 katakanlah laukana fil ardi malaikatun yamshu na kalau lah dibuka bumi itu adanya para malaikat yang berjalan dengan relaxnya di kalangan manusia. Okey la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula kami dah lama dah utus malaikat jadi rasul Allah jawab okey kalau malaikat ni dah duduk, duduk bersama dengan kita kan maknanya kita tengah tengah kat sini ke ada malaikat dia eh, duduk tepi-tepi ni kan dah lama dah utuskan malaikat jadi rasul hakikatnya kan, dia orang bukan bersama dengan kita maknanya realiti mereka tak sama dengan kita jadi Allah tak hantarkanlah malaikat sebagai rasul okey begitu juga Allah jawab dengan ayat lain dalam ayat yang uh, dalam surah al-anbiya ayat 7 pula al-anbiya surah ke berapa ha cari surah al-anbiya 21 surah ke-21 Tengok macam mana Allah jawab persoalan dia orang ayat yang ke-7 Allah jawab apa? Wa ma arsalna qablaka ila rija illa rijalan nuhi ilaihim. Dan tidaklah kami utuskan sebelum kau wahai Muhammad kecuali semuanya manusia yang kami wahyukan kepada mereka. Maknanya apa? Yang sebelum-sebelum agama-agama sebelum, -sebelum, agama -agama sebelum ni semua manusia. Kenapa baru sekarang kau nak timbulkan kenapa buka kenapa tak malaikat? Kenapa pergi hantar manusia? Sebelum-sebelum ni manusia tak pelik pun. Okey, jadi Allah jawab mereka secara direct dengan persoalan-persoalan yang timbul. Tetapi bila diorang timbulkan persoalan kenapa Quran tak turun sekaligus, Allah tak jawab direct macam mana Allah buat kat situ dekat dua ayat tadi. So ini isu yang dia bincangkan. Allah jawab apa? Bila bila diorang tanya laula nuzila Kenapa tak turun secara jumlatan wahida? Dan Allah jawab kadzalika linuthabbita bihi fuadak. Allah tak jawab dua orang tapi Allah jawab kepada Nabi dan begitulah tujuan dia supaya kami dapat tetapkan hati engkau. Maksudnya apa? Maksudnya supaya dapat menguatkan hati Rasulullah waratalnahu tartila tartila dan kami dapat bacakan kepada engkau satu ayat demi satu ayat dan kami dapat jelaskan dengan penjelasan fa inna inzalahu mufarraqan hasab al hawadith aqrab ila al hifz dan penurunan al-Quran ni secara terpisah ataupun beransur-ansur mengikut keadaan lebih mudah nak dihafal dan lebih mudah nak difahami okey dan ini antara keadaan yang menjawab bagaimana hati nabi akan lebih tetap dan teguh bila Quran turun secara beransur-ansur dan kemudian Syekh mana Qatan sama sikit dia bagi tahu bahagian yang hujung waladhi ustuqri'a min al ahadis sahihati kalau kita tengok hadis-hadis yang sahih okey al quran kana yanzilu bihasab al hajati quran ni turun mengikut keperluan khamsa ayat wa ashra ayat wa akthar wa aqal kadang-kadang lima ayat kadang-kadang sepuluh ayat kadang-kadang banyak kadang-kadang sikit dan antaranya sahih riwayat yang menyebutkan turunnya 10 ayat masa peristiwa fitnah yang berlaku kepada Aisyah. Dan kita tahu juga sebelum ni yang 5 ayat turun untuk wahyu yang pertama 5 ayat je. Okey. Dan disebutkan juga kat sini ada yang kes ayat sebahagian daripada ayat saja turun. Okey, ayat disebut ghairu ulid darari wahdahu wa hiya ba'du ayatin. Sebahagian ayat saja turun Maknanya mengikut kesesuaian dan mengikut keadaan Tak semestinya dia turun Mesti satu surah Tak semestinya turun hanya 10 ayat Dan ianya ikut kesesuaian okay. Apa hikmahnya Apa hikmahnya Dan apa hikmah diturunkan Al-Quran Secara beransur-ansur Kita dah tahu sikit tadi Antaranya Kita sebut tadi Kenapa Al-Quran nak turun sikit-sikit Senang hafal Senang nak ingat Nak tetapkan hati Nabi Okey. Yang pertama disebutkan kat sini terus je kat meneguhkan hati Rasulullah berdasarkan ayat daripada surah Al-Furqan tadi. Dan uh, di sini perbincangan tentang hikmah dia letak panjang sangat. Dia tak panjang. Jadi kita secara umum kita supaya kita dapat cepat pada bab yang agak panjang iaitu bab Jamul Quran. So pertama teguhkan hati Rasul, buktinya pada ayat tadi. Okey. Dan dekat sini dia ada sebutkan sikit bahawa ada keadaan-keadaan Nabi berhadapan dengan stres apabila cuba mengajak kaum dia tapi mereka terus tolak berterusan menolak kita bayangkan sekarang ni orang-orang yang berada di sekeliling Nabi ni adalah keluarga dia sendiri dan dia nak selamatkan dia orang sebab mereka dah bergelumang dalam syirik dan sekitar 10 ke 13 tahun ajakan dia ajakan yang sama Okay, kalau kita ni nak ajak orang datang datang kuliah ke datang kelas ke dah ajak sekali, ajak dua kali, ajak tiga kali dia cakap tak nak <laughs> nak ajak lagi ke? nak ajak lagi ke? tak lah kan? Okay. tapi kita ajak juga lagi at least contohlah kita ajak juga lagi dalam sampai sebulan agak-agak kawan tu boleh tahan lagi tak? tiap-tiap <laughs> minggu dia ajak ini kan lagi kita bayang Nabi buat macam ni kepada orang-orang sekeliling dia dalam keadaan dia orang dah awal-awal lagi cakap tak nak selama 10 ke 13 tahun. Macam ni respon dia orang. Kalau diorang, kalau Nabi berhenti memang dia tak ada masalah lah kan. Tapi isu ni Nabi terus ajak. Nabi cakap ni salah. Nabi cakap tak boleh semua dia orang. Nabi terus 13 tahun kalau kita lah kalau lah kita berada kepada kedudukan Abu Jahal ke yang yang lain, lain ni dah cakap tak nak tapi dok ajak juga lagi sakit telinga kita sebab tu dia orang pergi kepada keadaan-keadaan yang yang menekan yang sampai sampai membawa kepada terbunuhnya sebahagian sahabat-sahabat yang mereka diboikot dan dan tidak dibenarkan berinteraksi dari sudut perniagaan hatta dengan mereka sekalipun Okay, menyebabkan mereka kelaparan dan tiada bekalan makanan dan perkara tu Menyebabkan ada keadaan-keadaan tu Nabi sangat stres okay? Sampai Allah sendiri sebut dalam surah Al-Kahfi an laka bakhi'un nafsaka Boleh jadi engkau hampir-hampir nak membunuh diri engkau Sebabkan stres sangat Ala Ala'atharihim Sebabkan kesan daripada apa yang diorang lakukan terhadap engkau Illam yu'minu bihadal hadithi asafah Kalau diorang tak beriman dengan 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 apa yang engkau cuba ajak ni Allah berikan gambaran macam tu perkataan bakhik tu nak stres yang melampau sampai rasa macam nak bunuh diri. So Allah berikan gambaran ni dan dan bagaimana Allah mudahkan urusan dakwah Nabi walaupun dalam keadaan stres antaranya disebabkan penggunaan Al-Quran sikit demi secara beransur. Sebab setiap kali Quran turun dia akan rasakan ketenangan. Nabi benda yang paling ditunggu adalah jibril datang dan sampaikan wahyu seolah-olah ada masa itulah memang bateri charging laju-laju ada terus naik bateri tu nabi nabi rasa puas dan dan dia menimbulkan ketenangan bagi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedua disebut kat sini sebagai uh, tentangan atau maksud sebagai cabaran okey dan bukti bahawa al-Quran itu mukjizat bukti bahawa Al-Quran itu mukjizat at-tahaddi wal ijaz sebab orang-orang musyrik dia berterusan okey menimbulkan persoalan-persoalan dan uji okey antara persoalan yang ditimbulkan kepada nabi kenapa kena macam ni alang-alang dah kata dah kata kita orang yang salah apa ni wa yasta'jiluna ka bil azab dia orang meminta kepada engkau wahai Muhammad supaya dapat cepatkan azab alah dah kau kata kita orang salah kan ha, nah, turunkanlah azab okey turunkanlah azab So diorang timbulkan keadaan-keadaan macam ni provoke Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam okey dan Allah akan jawab dengan ayat-ayat dan kadang-kadang Allah hantarkan bila diorang timbulkan persoalan pasal ayat turun pasal tu diorang tak boleh jawab bila diorang timbulkan persoalan pasal Allah turunkan ayat macam dalam surah An-Naba ah atau dalam surah uh, uh, dalam surah Abasa diorang timbulkan persoalan-persoalan Uh, adakah lepas kami dah jadi tulang-tulang lepas tu nanti kita orang akan hidup balik eh tengoklah kau orang punya makanan kau tengoklah kau orang punya tumbuh-tumbuhan yang asalnya tak ada apa-apa air turun dan tiba-tiba muncul dan kemudian nanti bila dah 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 makna dah ambil hasilnya lepas tu dia jadi hilang balik dan kemudian hujan turun dan muncul balik macam mana kau boleh yakin kalau berlakunya banyak benda dalam kehidupan sekeliling kau bahawa adanya benda-benda yang hilang dan kemudian muncul tanpa tanpa sebab yang jelas Allah hidupkan mati itu saja kenapa kau tak boleh percaya bahawa engkau boleh dibangkitkan kembali di hari akhirat nanti Okay. Jadi Allah timbulkan persoalan dengan jawapan Persoalan dengan jawapan Apa yang orang cuba lagi Allah jawab Jadi Kalau dah Quran dah turun sekaligus Tak adalah orang nak jawab soalan-soalan ni okay. Jadi soalan-soalan ni siapa nak jawab jadi Allah jadikan hikmah kenapa diturunkan Al-Quran secara beransur-ansur. Ketiga disebutkan apa? Supaya mudah nak dihafal dan difahami. Mudah nak hafal, mudah nak faham. Quran turun sikit. Bila turun lima ayat, jadi para sahabat pun cuba faham dan cuba beramal dan kemudian pergi kepada seterusnya. Kita tak terbayanglah kalau ayat memang memang Quran terus Baqarah sampai An-Nas masa awal-awal tu yang lama, yang yang yang, yang tu kadar yang pertama tu semua turun serentak. Lepas tu macam pengikut tak ada lagi ni. Okey ni baru baru first wahyu tiba-tiba semua dah turun. Satu buku teks turun. <tus> terus. Okey nak baca yang mana satu dulu macam mana nak ingat ni? Dan kita dalam kehidupan cara kita nak faham benda cara terbaik adalah perlahan dan sikit-sikit dan perlu pada latihan. Kita ulang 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 baru kita boleh faham, baru kita boleh hatta ibadah yang kita buat solat contohnya adakah kita macam tiba-tiba je boleh buat solat semua masa kita kecil tu? Tak. Semuanya perlu kepada masa, semuanya perlu kepada peringkat demi peringkat latihan. Jadi Allah raikan keperluan kita ni untuk faham dan dapat beramal sesuatu dengan menjadikan al-Quran turun secara beransur-ansur. Okey? So itu hikmah yang ketiga disebutkan dalam ini. Alamak, kita dah uh, saya habiskan sikit lagi sebelum kita berehat. Uh, dan keempat, ianya turun berdasarkan keadaan-keadaan dan peristiwa-peristiwa. Menyebabkan apa? Bila ada keadaan timbul dan ayat turun, macam mana kita bincang tentang sebab nuzul dan juga memberitahu tentang pemeringkatan dalam pencariatan. Maknanya syariat tak timbul, maknanya undang-undang tak diletakkan tiba-tiba macam tu saja. Kita tahu bahawa macam kes yang paling biasa disebutkan dalam isu macam ni, isu arak lah. Okay, asalnya Allah bagi tahu cakap arak ni ada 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 masalah sikit. Okay, ada dia punya, dia ada manfaat dan ada juga bahaya dia tapi bahaya dia lebih besar. Lepas tu wala taqrabu solat wa antum sukara jangan jangan dekati solat dan kau dalam keadaan kau mabuk. Peringkat seterusnya dan kemudian barulah secara total tak boleh langsung arak. So turun ayat sikit, turun ayat sikit, turun ayat sikit, turun ayat sikit. Sebab apa? Sebab orang Arab jahiliah pada waktu tersebut walaupun dia orang dah masuk Islam tapi lekatnya mereka dengan arak tu macam minum air putih. <laughs> Jadi untuk pisahkan mereka dengan arak tak dapat Seolah-olah agama sendiri iktiraf Tak boleh nak pisahkan macam tu je Untuk kes diorang Untuk kes diorang Kadang-kadang orang hidup dah dengan Biasa dah dengan arak Jadi Allah berikan ruang Pemeringkatan untuk mereka Menerima syariat ni Supaya diorang tinggalkan arak Sebab tu bila diberi, Allah bagi tahu Arak ni najis Dan disebutkan dalam riwayat Bahawa penuh jalan-jalan di Madinah pada waktu tu, tu Dengan arak-arak Sebab semua pergi tumpahkan dan tuang dan hancurkan semua bekas-bekas yang ada arak. Maknanya apa? diorang dapat terima sebab apa dah ada dah ada signal sikit, signal sikit, signal sikit bagi tahu diorang dah ready. Ini nampak gayanya memang Allah tak bagi dah ni. So diorang dah ready. Bila cakap tak boleh langsung terus Orang tinggalkan. Okey dan itu hikmah yang keempat dan terakhir sebagai bukti bahawa al-Quran itu turun daripada Allah bukan rekaan Nabi bukti okay. hikmah yang terakhir ianya bukti dari Quran itu daripada Allah bukan rekaan daripada nabi sebab kalau sebab diturun ikut Allah nak bukan ikut yang nabi nak sebab ada banyak kes-kes keadaan-keadaan yang mana sepatutnya masa tu nabi boleh gunakan al-Quran untuk selamatkan diri dia selamatkan keluarga dia tapi ayat tak turun tak ada apa-apa ayat pun yang dia boleh bacakan. Menunjukkan ianya bukan daripada diri dia sendiri. Ianya daripada Allah. Dan bahagian akhir dicerita pasal manfaat dari sudut. Uh, dari sudut pendidikan. Apakah manfaat uh, penunaan Al-Quran secara beransur-ansur dalam dunia pendidikan. Yang mana kita dah maklumkan seperti tadi. Iaitu pemeringkatan bila kita ajar pun kita kena ajar slow-slow. Bukan ajar semua benda serentak. So kita perlukan masa. Kita ada semester. Kita ada tahun. Dan ini semua adalah. Makna practicality daripada apa yang Quran sendiri tunjuk kepada kita Bahawa pembelajaran, perkongsian ilmu Pendidikan, memerlukan masa Memerlukan peringkat Perlu kepada ansur-ansur Okey, itu secara umum daripada Bahagian ini dan kita selesai bab yang ke-7 Dan kita akan masuk bab seterusnya Rehat 5 minit Dan kita akan sambung sekitar Pukul 3.10 Eh, itu dah 3.10 3.15 okay.